Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Puan Hazliyah selaku pensyarah bagi subjek PKUK 1114 iaitu kurang upaya intelektual, upaya fizikal dan masalah pembelajaran dan masalah kesihatan bagi murid berkeperluan pendidikan khas. Jadi seperti yang telah dimaklumkan bahawa kami telah diterimakan tugasan Untuk melakukan sebuah video perbentangan berkaitan dengan uh, Dengan pusat rehabilitasi dan komuniti Yang telah kami pilih iaitu Hospital Mesra Bukit Padang Jadi lawatan ini telah kami uh, jalankan dengan seramai 37 orang pelajar Dari Institut Pendidikan Guru Kampus Kedingau Jadi Tanpa membuang masa, saya akan teruskan lagi dengan pembentangan saya iaitu dengan melanjutkan pada next slide yang uh, pada slide yang seterusnya. Baik. Sebab kata pepatah tidak kenal maka tidak cinta. Jadi sebelum itu, izinkan saya memperkenalkan diri saya dahulu iaitu dengan nama saya iaitu Muhammad Azfar bin Muhammad Shukri dengan angka giliran 2024012310103 merupakan option pendidikan khas masalah pembelajaran ambilan Ogos 2024 hingga Julai 2029. Jadi itu merupakan serba sedikit tentang pengenalan diri saya. Jadi baik bergerak terus kepada apa yang ingin saya sampaikan dalam pembentangan video saya pada kali ini adalah isi kandungan yang saya akan ceritakan. Jadi pertama adalah latar belakang. Jadi apa yang saya akan ceritakan adalah latar belakang berkaitan dengan hospital tersebut. Kerana bila kita ingin mengenali apa sesuatu tentang perkara itu, lebih baik kita tahu asal usulnya supaya kita dapat mendalami tentang apa sebenarnya tujuan hospital tersebut ditubuhkan. Untuk isi yang kedua adalah struktur pengurusan rehabilitasi dan komuniti. Jadi kita akan lihat bagaimana hospital ini diuruskan oleh beberapa orang uh, orang penting dalam dalam suatu organisasi itu untuk memastikan kelancaran operasi hospital. Seterusnya adalah perjalanan sepanjang lawatan tersebut. Jadi bagian itu saya akan jelaskan bahagian-bahagian uh, yang telah kami lawati untuk dengan bagi subjek ini. Dan seterusnya akan saya simpulkan apa yang kami dapati daripada sepanjang lawatan itu dijalankan. Baik bergerak kepada isi yang pertama iaitu pengenalan. Jadi hospital yang telah kami pilih iaitu Hospital Mesra Bukit Padang. Jadi seperti yang kita tahu hospital ini merupakan satu-satunya hospital sakit jiwa di Sabah yang dikategorikan sebagai hospital pakar yang khusus menjalankan rawatan psikiatri dengan jumlah katil sebanyak 302 buah. Jadi, dia hospital ini juga diwartakan sebagai pusat detoksifikasi penagih dadah pada 16 Jun 1983. Selain itu, hospital ini juga dia telah menempatkan pesakit daripada Hospital Queen Elizabeth di Medical Extension. Jadi hospital ini telah mempunyai banyak proses kemajuan dari segi infrastrukturnya, dasar dan hala tuju bagaimana rawatan psikiatri ini mengikut perkembangan di, uh, sepanjang berada di bawah 8 orang pengarah. Untuk yang seterusnya adalah struktur pengurusan. Jadi struktur pengurusan ini adalah bagaimana organisasi tersebut telah membantu dalam kelancaran operasi hospital ini di mana Hospital ini telah diselaraskan oleh seorang pengarah yang dibantu oleh dua orang timbalan pengarah dalam menguruskan tiga bahagian di dalam hospital tersebut. Antara bahagian tersebut adalah bahagian pengurusan, sokongan klinikal dan klinikal. Jadi kita akan lihat bagaimana struktur pengurusan ini membantu untuk memastikan uh, setiap rawatan yang dijalankan itu mengikut mengikut aspek-aspek yang perlu dipatuhi. Jadi ini merupakan salah satu uh, merupakan contoh suatu pengurusan di dalam uh, carta organisasi, organisasi hospital tersebut di mana kita lihat daripada atas iaitu pengala pengarah hospital tersebut itu sendiri yang dibantu oleh dua orang timbalan pengarah yang membantu dalam tiga bahagian yang telah saya ceritakan tadi. Jadi untuk lawatan kami ini kami tidaklah memilih semua bahagian yang kami lawati kerana kesuntukan kesuntukan masa. Jadi kami hanya telah memilih 4 jabatan sahaja yang telah ditawarkan oleh pihak hospital itu sendiri. Antara bahagian yang telah kami lawat adalah Klinik Mentari, Unit Pemulihan Cara Kerja, Bahagian Domestik dan Horticulture dan child intervention and enrichment center ataupun dikenali sebagai CIEC. Jadi apabila kami tiba sahaja di hospital tersebut, kami telah kami telah berjumpa dengan salah seorang pegawai perubatan yang telah kami hubungi sepanjang sepanjang lawatan itu diadakan iaitu Puan Bavaria. Jadi Uh, beliau telah menunjukkan bahagian-bahagian yang kami ingin lawati dan seterusnya membawa kami ke bahagian empat jabatan tersebut. Jadi first adalah unit Mentari. Jadi di mana kita tahu uh, pusat kesihatan Mentari masyarakat ini adalah di mana penjagaan dan rawatan berkaitan dengan kesihatan mental yang diberikan dalam sesebuah komuniti. Jadi perkhidmatan juga dia ada perkhidmatan saringan diagnosis, rawatan dan pemulihan kepada sesiapa yang mengalami sebarang jenis penyakit mental. Jadi pusat mentari ini adalah salah satu cabang dalam rawatan psikiatri yang dibangunkan dengan tujuan untuk melaksanakan serta membangunkan program-program promosi kesihatan mental, pencegahan serta rawatan penyakit mental dan juga rehabilitasi kepada pesakit-pesakit yang telah discharge dari hospital. Jadi ini untuk memastikan setiap pesakit yang telah dibenarkan untuk keluar betul-betul berada dalam keadaan yang optimum untuk memastikan mereka dapat hidup dengan sendiri di luar nanti. Jadi antara objektif yang telah diceritakan oleh Puan Bavaria dalam unit mentari ini adalah seperti yang saya jelaskan tadi iaitu mempromosikan kesihatan mental memperkenalkan langkah pencegahan dan membuat saringan penyakit mental sebelum memastikan rawatan awal betul-betul diberikan. Jadi ia juga dapat menimbulkan kesedaran di kalangan masyarakat untuk mengurangkan stigma yang berlaku ataupun diskriminasi terhadap penghidap penyakit mental ini. Seperti yang kita tahu penyakit mental ini semakin lama semakin kurang dapat layanan daripada masyarakat di luar. Selain itu dia juga menyediakan kesinambungan rawatan kesihatan mental di persekitaran yang dapat dijangka oleh masyarakat seterusnya adalah menyediakan pemulihan dan intervensi psikoterapi pendidikan pesakit dan keluarga ini ini adalah contoh, contoh bahagian unit mentari yang telah kami lawat seperti yang boleh dilihat dalam slide ini adalah bahagian unit mentari yang di mana ia juga menjadikan salah satu tempat untuk penyakit-penyakit mental ini mendapatkan saringan sebelum diberikan rawatan. Dan sebaik saja kami telah uh, melawati di bahagian unit mentari, kami terus bergerak kepada uh, bahagian unit yang lain iaitu unit pemulihan cara kerja. Jadi Unit pemulihan cara kerja ini, dia telah beroperasi sekitar awal tahun 1970-an yang dibangunkan oleh pakar psikiatri pada tahun 1980-an dan ia juga berpindah kepada bangunan yang sekarang iaitu dengan berdepan dengan pejabat sedafiat dan unit sajian. Jadi objektif unit ini adalah untuk mengembalikan tahap kefungsian fizikal, sensori dan mental yang optimum melalui proses penilaian dan rawatan pemulihan yang telah dilakukan. Jadi kami telah bergerak ke dalam unit pemulihan cara kerja itu seperti yang boleh dilihat dalam video ini di mana kami telah dibawa ke unit pemulihan tersebut dan diceritakan bagaimana pesakit-pesakit di sini mendapatkan uh, latihan kemahiran vokasional yang dapat membantu mereka untuk bekerja di luar sana nanti. Jadi antara contoh latihan yang telah mereka diberikan adalah seperti pembuatan kek, penghasilan kraft tangan, membasuh baju dan sebagainya. Jadi latihan yang telah diberikan dalam unit ini adalah lebih diberikan kepada pesakit yang mempunyai high, uh, high function di mana pesakit tersebut boleh melakukan semua kerja-kerja tersebut dengan jayanya. Jadi Uh, pegawai perubatan tersebut juga menceritakan bahawa terdapat uh, beberapa pesakit di sini juga yang mempunyai masalah masalah yang dalam mesekai uh, dalam melakukan latihan di sini. Namun begitu, unit ini tetap uh, berdedikasi untuk memastikan latihan yang diberikan itu dapat dikuasai oleh pesakit-pesakit di sini. Baik, sejurus sahaja kami telah melawat di bahagian unit pemulihan cara kerja, kami terus dibawa ke bahagian horticulture. Jadi bahagian ini dia merupakan platform terapi pemulihan untuk pesakit mental dengan menumpukan pada aktiviti pertanian ringan. Jadi aktiviti antara aktiviti pertanian ringan yang biasa dilakukan di bahagian ini adalah penanaman sayuran, herba, bunga dan pokok hiasan. Jadi aktiviti ini dijalankan di kawasan yang telah disediakan dalam persekitaran hospital. Jadi kami mengambil masa aa, berjalan kaki selama 2 minit untuk ke bahagian tersebut kerana bahagian tersebut terletak di belah belakang, belakang hospital. Kerana bahagian tersebut mempunyai padang yang luas sesuai untuk melakukan penanaman di sana. Antara objektif bahagian horticulture yang kita dapat lihat adalah meningkatkan kestabilan emosi dan tubuhan pesakit melalui kerja pertanian yang rutin dan mendamaikan. Seperti yang kita tahu, sesetengah daripada kita boleh mengambil manfaat daripada melihat keindahan alam ini untuk mereka memastikan emosi mereka kembali dalam keadaan yang stabil. Ia juga menggalakkan kemahiran sosial melalui kerja yang berpasukan dan interaksi semasa berkebun dan memberikan rasa pertanggungjawab dan pencapaian apabila tanaman itu membesar dan dituai. Seperti yang kita tahu, tanaman ini perlu mengambil masa yang lama untuk mereka tumbuh dan perlu menjaga, perlu mempunyai uh, penjagaan yang rapi setiap masa untuk memastikan pokok-pokok yang membesar itu adalah baik. Dan seterusnya, dapat membantu pesakit membangunkan semula kemahiran motor halus dan motor kasar. Seperti yang kita tahu, bercucuk tanam ini menggunakan tangan dan menggunakan peralatan-peralatan yang berat seperti uh, mengangkat pasu ataupun uh, mengorek tanah. Jadi, hal itu dapat membantu kemahiran-kemahiran motor yang tidak dapat uh, dijalankan sebelum ini oleh pesakit. Dan akhir sekali adalah menyediakan latihan vocational asas yang boleh dimanfaatkan selepas discharge dari hospital. Jadi apabila mereka telah mempunyai kemahiran yang sedia ada ini, mereka hanya boleh melakukan kerja ini tanpa bantuan orang lain dan mungkin mereka akan mengambil kerja itu di bahagian-bahagian uh, sektor pertanian. Jadi ini adalah merupakan bahagian yang telah kami lawati seperti yang boleh dilihat. Uh, dalam ini uh, dalam gambar tersebut terdapat dua uh, bahagian iaitu unit halte kereta yang telah dibantu oleh dua orang staf perubatan di sana dan kita boleh lihat bagaimana perkembangan uh, penanaman pokok di situ apabila kita tengok semua hasil tanaman yang ditanam oleh pesakit itu sendiri berkembang dan bertumbuh dengan baik ini menunjukkan bahawa uh, pelaksanaan bagian dalam horticulture ini dalam berjalan dengan lancarnya. Dan seterusnya adalah kami ke bahagian psikiatri di mana unit ini dikotuai oleh pakar psikiatri dan dibantu oleh pegawai perubatan, penolong pegawai perubatan, jururawat, juru teknologi, makmal perubatan, jururawat masyarakat dan pembantu perawatan kesihatan. Jadi unit juga unit ini juga bekerjasama dengan unit yang lain seperti unit rekod perubatan, unit farmasi, unit psikologi dan kaunseling, unit kerja sosial perubatan, komuniti psikiatri, unit pemulihan cara kerja untuk memberikan perkhidmatan yang relevan kepada pesakit. Untuk objektif dalam bahagian psikiatri ini adalah menyediakan perkhidmatan rawatan pesakit luar yang holistik, cekap, mesra, selesa dan mudah diperoleh. Jadi antara skop perkhidmatan yang ditawarkan dalam bahagian ini adalah pendaftaran pesakit sama ada luar ataupun dalam, perkhidmatan rawatan pesakit dan pengesanan dadah, laluan mesra untuk anggota hospital mesra Bukit Padang, laluan mesra untuk keluarga anggota hospital mesra Bukit Padang, penyelarasan perkhidmatan lawatan pakar psikiatri ke hospital daerah yang ditentukan, fasiliti kesihatan yang lain dan klinik penjara Kepayan. Dan se akhir sekali adalah menjalankan kajian dari masa ke semasa dalam bahagian ini Baik, seperti yang kita lihat dalam slide ini Ini merupakan uh, bahagian psychiatry yang telah kami lawati Disebabkan uh, uh, pegawai perubatan di situ iaitu Puan Bavaria yang boleh dilihat dalam video itu Mengatakan bahawa uh, kami tidak dibenarkan untuk melawat Mana-mana wad yang berada di bahagian sekretari ini Jadi kami hanya boleh melihat dari luar sahaja Bagaimana pesakit-pesakit uh, ini uh, diletakkan di dalam wad yang berasingan Jadi seperti yang kita tahu Setiap bahagian uh, penyakit, uh, pesakit mental ini mempunyai beberapa tahap untuk yang telah dibahagikan kepada mengikut tahap-tahap kategori. Jadi kami hanya melihat daripada luar dan kami hanya memerhati bagaimana what ini dia telah diletakkan sesuai mengikut uh, keperluan bagi pesakit tersebut. Baik, saya teruskan lagi dengan bahagian yang terakhir kami telah lawati dalam sepanjang lawatan ini adalah CIEC ataupun Child Intervention and Enrichment Center ataupun dikenali sebagai CIEC di mana bahagian ini merupakan pusat intervensi untuk kanak-kanak berkeperluan khas. Jadi CIEC ini mula beroperasi pada 11 Mei 1999 oleh seorang jururawat pada tahun 21 Julai 2008 strukturan semula unit ini telah dibuat di mana unit ini ber kini berada di bawah seliaan unit pemulihan cara kerja. Jadi antara objektif yang CIEC ini telah hasilkan iaitu menjalankan aktiviti intervensi kepada kanak-kanak untuk mempertingkatkan lagi tahap kefungsian mental dan sosial kanak-kanak serta menyediakan latihan kemahiran dan teknik khusus kepada ibu bapa dan penjaga untuk anak-anak mereka Jadi kita akan lihat bagaimana CIEC ini Boleh membantu kanak-kanak di dalam bahagian tersebut Malah dapat membantu ibu bapa juga dan penjaga Untuk bagaimana uh, penjagaan yang perlu diberikan kepada anak-anak mereka Yang mempunyai masalah uh, yang berpukul, berkeperluan khas Dan antara skop perkhidmatan yang boleh diceritakan dalam bahagian ini adalah unit intervensi dan pengkayaan kanak-kanak di mana program penilaian dan intervensi ini uh, untuk kanak-kanak berpekepulan khas yang bawah 12 tahun dan telah dirujuk oleh kanak eh, oleh klinik psikiatri oleh pakar psikiatri ataupun pegawai perubatan hospital Mesra Bukit Padang. Jadi, perkhidmatan ini mengikut masa pejabat pada setiap hari dan ditutup pada hari Sabtu, Ahad dan hari kelepasan Am. Jadi seterusnya kita akan lihat bagaimana uh, dalam unit uh, CIEC ini ia telah dibahagikan kepada dua bilik iaitu satu bilik untuk ibu bapa adalah uh, untuk ibu bapa diberikan latihan bagaimana untuk mengawal anak anak mereka dan seterusnya adalah Bilik yang khas untuk Pakar perubatan membantu kanak kanak ini dalam memulihkan dah lagi tahap defusian mental dan sosial mereka. Jadi seperti yang kita lihat dalam video ini uh, hospital ini telah dilengkapi dengan uh, peralatan peralatan khusus yang diperlukan oleh setiap kanak kanak. Untuk membantu dalam perkembangan mereka. Jadi uh, hospital, uh, bahagian ini juga jika kita lihat secara persekitarannya, hospital ini sangatlah, bahagian ini sangatlah diceriakan dengan pelbagai-pelbagai uh, warna dan hiasan untuk menarik perhatian di Jadi Jadi uh, antara yang kita boleh lihat dalam bahagian ini adalah Uh, bahagian uh, terapi untuk kanak-kanak di situ uh, seperti yang kita lihat terapi bahagian kanak-kanak tersebut dia memerlukan ruang uh, ataupun keadaan yang gelap supaya mereka dapat uh, menstabilkan emosi mereka di dalam bilik tersebut dengan uh, disediakan dua bilik ini ia juga dapat membantu dua pihak iaitu kanak-kanak MPPK dan ibu bapa itu sendiri dalam memastikan mereka, uh, kita mereka kita dapat dengar. melaksanakan ya, peranan masing-masing dalam sebuah masalah. institusi. Ya, oh, Jadi seperti yang kita lihat di belah kiri tersebut merupakan bilik terapi yang telah dilakukan oleh pakar perubatan terhadap kanak-kanak MBBK. Jadi bilik itu memang dilengkapi dengan peralatan-peralatan khas yang dapat membantu uh, dalam uh, mem, uh, untuk kanak-kanak itu sendiri di mana kanak itu disediakan dengan pita muzik yang dapat menenangkan mereka keadaan bilik yang gelap sesuai dengan untuk kestabilan emosi mereka juga dilengkapi dengan permainan-permainan yang sangat unik di mana permainan tersebut dapat membantu dalam tahap kefungsian mental kanak-kanak tersebut. Walaupun uh, bagi kami Bilik itu juga agak menarik untuk tarik perhatian kami apatah lagi untuk tarik perhatian kanak-kanak MBPK tersebut. Jadi kami telah meluangkan masa yang agak lama dalam bilik tersebut untuk mengenali bagaimana setiap alat-alat di dalam bilik itu berfungsi bagi membantu kanak-kanak MBPK ini. Jadi untuk belah kanan pula Uh, di mana adalah bilik uh, latihan yang diberikan kepada ibu bapa dan penjaga Jadi bilik ini dilengkapi dengan uh, keselamatan keselamatan yang perlu diambil berat seperti dinding, tingkap dan bucu-bucu untuk memastikan kanak-kanak ini tidak cedera ataupun tidak uh, tidak merosakkan bahan mana pakatan di dalam bilik tersebut semasa menjalankan rawat. Uh, latihan bersama ibu bapa. Jadi dalam bilik ini juga dilengkapi dengan permainan-permainan yang membantu untuk kanak-kanak ini uh, untuk kanak-kanak ini meluangkan diri, uh, masa pada diri mereka sendiri sementara latihan diberikan kepada ibu bapa dan penjaga. Jadi seperti yang kita lihat, uh, lantai itu telah diletakkan dengan karpet-karpet uh, tebal dan dinding juga diletakkan dengan lantai uh, pelindung yang lembut untuk memastikan kanak-kanak ini tidaklah tercedera semasa bermain di dalam bilik tersebut dan tingkap itu juga telah diletakkan uh, grill ataupun padang besi untuk memastikan kanak-kanak tidak panjat dan lompat keluar tingkap. Jadi seperti yang kita lihat dalam bilik tersebut, dua bilik tersebut, bilik tersebut sangatlah uh, ceria dan sesuai untuk menarik perhatian MBPK yang diterima lawatan di sini. Jadi, uh, setelah habis semua empat bahagian lawatan ini, kami telah melakukan uh, proses penutupan majlis lawatan ini dengan uh, dengan jayanya di dalam bilik lawatan uh, di dalam bilik lawatan uh, dalam bilik latihan yang diberikan kepada ibu bapa ini. Walaupun uh, lawatan ini agak sederhana tapi ia dapat dilaksanakan dengan jayanya. Dan seterusnya adalah kesimpulan yang saya akan hasilkan sepanjang lawatan kami uh, di Hospital Mese Bukit Padang. Jadi, uh, satu pengalaman yang sangat bermakna buat kami dan ianya sangatlah open minded ataupun membuka minda kami dalam memahami dunia kesihatan mental secara lebih dekat. Kerana sepanjang lawatan, kami bukan sahaja didedahkan dengan struktur dan fungsi hospital malah kami juga sendiri melihat bagaimana rawatan dan pemulihan ini dijalankan dengan penuh empati dan profesionalisme. Jadi secara keseluruhannya saya menyatakan lawatan ini telah berjaya mencapai objektifnya untuk membuka ruang refleksi, membina empati dan membina kefahaman tentang peranan institusi kesihatan mental dalam membina sebuah masyarakat yang lebih prihatin, inklusif dan penyayang. Jadi pada pendapat uh, itu sahaja dalam pembentangan saya pada hari ini, pada pendapat saya uh, hospital perlu melaksanakan lebih banyak lagi lawatan-lawatan seperti ini untuk membuka lagi uh, minda masyarakat berkenaan dengan pesa uh, pesakit mental ini kerana seperti yang kita lihat, semakin banyak kes tentang uh, OKU di luar sana yang telah dilayan dengan teruk oleh segelintir masyarakat Jadi hal ini perlulah dielakkan dan kerajaan perlulah mengambil tindakan untuk memastikan uh, hak golongan pesakit mental ini terpelihara Jadi harapan saya untuk lawatan ini ia dapat memberikan kami kesedaran dan membuka ruang minda kami untuk bagaimana kami boleh membantu lagi pesakit-pesakit mental ini dalam menjalani rawatan yang diperlukan untuk mendapat kehidupan yang lebih baik pada masa akan datang. Jadi, itu sahaja yang dapat saya ceritakan sepanjang pembentangan video saya pada kali ini. Semoga apa yang telah saya sampaikan ini dapat memberi manfaat kepada penonton-penonton yang melihat video ini. Melihat video ini jadi itu sahaja daripada saya saya akhiri ucapan saya dengan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sekian terima kasih dan semoga kita berjumpa di lain masa